Mesti korang pernah nampak kan buku Rich Dad Poor Dad ini, which is buku ni telah pun ditulis tahun 2000, lama gila lah. So untuk hari ni kita nak cuba simplifykan benda-benda yang penting dalam buku ini. Kerana apa? Kerana ramailah yang recommend buku ini dan mereka telah pun berjaya lah dengan mempelajari intipati ataupun isi yang terdapat dalam buku ini. So saya akan simpelkan dengan cara pantas, dengan cara saya untuk bagi korang faham paling cepat, paling mudah, dan yang paling penting korang juga boleh jadi kaya raya. So kalau korang nak saya summarizekan banyak lagi buku di luar sana, korang boleh komen apa tajuk buku itu dan siapakah penulisnya. So jom kita bacalah buku Rich Dad Poor Dad ini. Jadi buku Rich Dad Poor Dad ini mengajar tentang pengurusan kewangan yang tidak diajar dalam kita punya traditional education. Senang cerita tak ajarlah kat sekolah lah kan. So dalam buku ini ada dua karakter. Seorang ini ayah yang kaya dan seorang lagi adalah ayah yang miskin. Ayah yang kaya ini dia tak habis sekolah, malah dia bankrupt lagi. Tapi ayah yang miskin ini dia ada degree, dia sambung belajar dan dia ada kerja yang bagus lah. So memang pelik lah kan, takkan ada degree, pekerjaan yang gagah, kira miskin. Tapi yang tak habis sekolah ni pula yang kaya. So basically penulis ni nak kata ayah kaya ini, ayah yang miskin ini, dia semuanya adalah bermula daripada mindset mereka lah sebenarnya, yang membawa kepada kekayaan mereka lah pada hujung nanti. Kerana apa? Ayah yang miskin ini kata, I will be never rich, saya tak akan kaya, I will be never able to afford that, saya tak akan mampu lah untuk membeli suatu benda yang saya nak. Berbeza pula dengan ayah yang kaya ini, dia kata I am a rich man, saya orang yang kaya walaupun saya tak ada duit, tetapi ada perbezaan di antara orang yang tak ada duit dengan orang yang miskin. Dia kata tak ada duit ni hanyalah sementara saja, tapi miskin ini sampai bila. Itu menunjukkan mindset seorang ayah yang miskin ni, dia fixed mindset, dia tak nak berubah, dia macam tu je. So memang tak pelik lah kenapa penulis ni label ayah dia ayah yang miskin lah. Tapi ayah lagi seorang ni label ayah yang kaya sebab apa? Dia ada growth mindset, dia dah nampak yang dia boleh berkembang walaupun sekarang ni dia berada dalam lubang yang hina, bankrupt kan, tapi dia tahu dia boleh keluar daripada kemiskinan dan jadi kaya. So korang sendiri pun dah tahulah the wheel of life, di mana kita takkan berada di atas selamanya dan kita takkan berada di bawah selamanya. Sama macam kaya, kita tidak akan selamanya menjadi miskin dan kita tak akan selamanya menjadi kaya. Dia akan ada naik dan turun. So daripada dua karakter ni korang boleh nampak lah, ayah yang kaya dia akan buat sehabis baik untuk mencapailah apa saja matlamat dia walaupun sesusah mana. Manakala ayah yang miskin ini, dia tak nak keluar daripada dia punya kesusahan dan dia terus redha lah dengan apa yang dia dapat tanpa cuba. Dah cuba fail tak apa, ini tanpa cuba dan terus mengalah. Kata dia tak mampulah nak beli Ferrari ke apa kan. So janganlah jadi ayah yang miskin ini, jadilah ayah yang kaya ini, ataupun belajarlah macam manakah ayah yang kaya ini berfungsi guys. Jadi lesson yang pertama dalam buku ini, di mana orang yang kaya tidak bekerja untuk duit, mereka buat duit yang bekerja untuk mereka. Samalah macam kita punya channel tagline kita, make money work for you guys. So basically kita dah lagi advance lah daripada Robert Kiyosaki ni kan, gurau. Tapi ya memang betul, kita nak survive ini kita perlukan duit guys. Basically kita perlukan kerja, tapi pekerjaan ini semua hanyalah untuk sementara saja, untuk survive sahaja. So kesilapan orang yang nak kaya ini, mereka terjebak dengan meningkatkan lifestyle expenses mereka. So kalau orang yang tak nak kaya ni, tak apalah kan, biarlah mereka kan. Tapi kita yang nak kaya ini, kita jangan terjebak dengan lifestyle expenses. Kita buat apa? Kita beli rumah, kita upgrade rumah, daripada rumah flat pergi ke rumah landed, daripada pakai motor tiba-tiba nak upgrade kereta walaupun tak perlu, and then upgrade daripada beli barang kat Shopee terus beli barang-barang branded dekat boutique store, and then vacation pun nak yang mahal. Ini menyebabkan walaupun korang nak keluar matrix, tapi korang dah tak ada duit ekstra lah untuk korang keluar daripada perangkap ini. Malahan disebabkan korang upgrade ni, menyebabkan korang tak ada duit ekstra lah untuk korang keluar daripada red race ini, sebab korang dah terikat dengan komitmen lah untuk beli benda yang mahal-mahal ini. Tapi itulah, benda ini sebenarnya dia macam natural sangat, memang automatic kita akan buat tanpa kita sedar. So sebab tu penting untuk korang tengok video saya supaya kita boleh ingatkanlah satu sama lain untuk kita jom keluar daripada matrix ini. Jadi lesson yang kedua adalah kepentingan financial literacy, kepentingan korang fahamlah tentang kewangan ini. Korang boleh fokus terhadap mencari aset, mendapatkan aset dan bukannya tambah liability. So kita punya education system kita sekarang ini sangat-sangat memberi fokus terhadap menghasilkan pekerja yang sangat-sangat bagus, tetapi tidak menghasilkan majikan yang bagus ataupun orang yang mahu membina kekayaan. Mereka tak ajarlah tentang personal finance, cara kira tax, cara buat business, basically cara korang nak jadi kaya lah, tak ada ajar. Mereka hanya fokus untuk kita jadi pekerja yang bagus. Tapi education system sekarang ini ada pros dan cons
kos je, ada kelebihan dan kekurangan dia. Korang jangan sesekali pun hina lah ataupun peli mereka yang bekerja ini, sebab diorang inilah yang akan membantu korang untuk membina bisnes korang nanti. Basically, jangan cari pasal lah dengan pekerja-pekerja. Sistem ini dah buat elok untuk korang. Bila korang dah kaya nanti, mereka ni lah yang akan bantu korang untuk jadi lagi kaya guys. So jangan peli-peli lah. Saya nampak banyak-banyak founder ni semua peli sana sini, orang kerja cek makan gaji. Jangan peli, tapi korang nak kaya, korang kena tahulah benda ni dan korang kena take advantage sistem yang ada ini. Maksudnya korang kena jadilah majikan kan. Sekarang ni korang jadi pekerja, korang kenalah jadi majikan. Sebab apa? Pekerja sekarang berlambak guys, sebab kualiti pekerja-pekerja di Malaysia ini memang sangat bagus. So kalau korang dah kaya nanti, korang dah jadi bos, korang kena sayang lah korang punya pekerja-pekerja ni kan. So kita nak cerita tentang asset dan liability pula. Jadi asset ini adalah benda yang menghasilkan income. Asset ini akan masukkan duit ke dalam kita punya poket, manakala liability pula akan curi duit daripada poket kita. Duit masuk asset, duit keluar ialah liability. Dan cash flow pattern duit keluar masuk adalah berbeza di antara orang yang kaya dan juga orang yang miskin. So kalau orang yang miskin ini, mereka akan ada kerja and then mereka akan dapat gaji, mereka akan bayarlah expenses mereka, and then ada duit lebih, mereka akan beli liability, iaitu rumah yang mereka duduk, kereta, credit card dan macam-macam lagi. Dapat gaji, bayar expense, beli liability. Itu orang miskin guys. Tetapi berbeza pula dengan orang kaya. Orang kaya adalah orang yang telah pun mempunyai banyak aset. So mereka dapat duit daripada mana? Daripada aset-aset mereka. And then apabila mereka dapat duit daripada aset-aset mereka, barulah mereka akan membayar mereka punya expenses, and then ada duit lebih lagi, barulah mereka akan beli liability. Mereka fokus cari aset kau-kau dulu, and then income daripada aset itu barulah mereka akan membeli liabilities. So kita recap balik, orang miskin income daripada gaji, membayar expenses dan liability. Berbeza pula dengan orang kaya, income daripada aset, membayar expenses dan membeli liability. So nampak macam sama, tapi bezanya orang kaya tak perlu kerja lah guys, nama pun aset kan. So aset ni apa contoh-contohnya? Aset ni contohnya adalah seperti apartment, business, stock, bond, income generating, real estate, royalty dan macam-macam lagi guys. So aset ni ada banyak sangat kategori, korang pilihlah mana yang korang rasa sesuai dengan korang. Dan nak cerita pasal liability pula, rumahnya kita biasa dengar lah orang kata rumah itu aset, tetapi sebenarnya kalau rumah tu korang duduk, dia akan dikonsiderkan sebagai liability kerana korang kena keluar duit kan. So korang kena bayar apa? Cukai pintu, kena bayar loan rumah, lepas tu interest rate yang tak habis-habis naik sini, and then maintenance, and then kalau ada rosak korang kena repair. So itu semua adalah duit keluar guys. Tapi yang paling mahal sekali adalah daripada segi korang punya loss opportunities. Kerana apa? Kerana duit korang semua dah stuck nak settlekan rumah tu saja, nak bayar loan, interest, semua duit keluar tu, instead of korang boleh invest di tempat lain. Korang bayangkan korang boleh beli Bitcoin daripada zaman dulu kan, ataupun korang boleh beli stok Tesla dulu kan. Korang bayangkan duit korang dah double, triple, quadruple lah kalau korang dapat invest ke banyak tempat lain. Tapi instead korang stuck lah dekat bayar hutang rumah yang belum tentu naik guys. Kalau naik nak jual pun fee yang banyak mungkin menyebabkan korang rugi balik. Kalau stagnan pun korang rugi. Kalau harga jatuh tu paling malang sekali lah. Jadi ini adalah beza antara rich dad dan juga poor dad. Ayah miskin akan fikir rumah ialah aset, manakala ayah yang kaya akan fikir rumah ini adalah liabilities. Jadi lesson yang tiga adalah korang perlu fokus pada bisnes korang sendiri. Buat hal korang sendirilah. Korang kena fokus untuk membina korang punya aset dan bukannya fokus untuk pekerjaan korang punya profession. So orang biasa diorang akan boast ataupun berlagak lah ataupun ceritalah mereka punya kerja. Mereka akan fokus kat kerja. Kau kerja apa? Padahal mereka tak sedar mereka ini adalah sibuk bekerja untuk bina bisnes orang lain. Tetapi berbeza pula untuk orang kaya, mereka akan fokus untuk bina bisnes mereka sendiri. Dan memang kita boleh nampak lah dalam society, mereka akan boast lah, belagak mereka punya slip gaji, mereka punya income statement lah. Manakala orang kaya pula, dia akan fokus dekat balance sheet company mereka, iaitu aset yang adalah dalam company mereka. Memang kita boleh nampak lah billionaire kita iaitu Jeff Bezos, Elon Musk, mereka punya gaji sikit gila guys, berapa ribu je, tapi mereka billionaire. Sebab apa? Mereka kumpul aset lah dari stock, tapi mainly mereka develop lah company mereka daripada kecil sampailah besar sekarang ni kan. Dia yang penting adalah balance sheet kan, company, asset and then equity tu semualah. So itu adalah beza lah kalau korang nak kaya ataupun korang nak jadi orang biasa saja. Jadi itu adalah 3 lesson yang saya dapat daripada buku Rich Dad Poor Dad by Robert Kiyosaki ini. Kalau korang nak part 2, korang boleh komen dan kita akan cuba buat video yang seterusnya, sebab saya nak test the water, tengok ada demand ke tak tentang buku-buku kewangan ni kan. Yalah, sebab
sebab zaman sekarang ni siapa je baca buku kan. So maybe dengan saya buat video lagi menarik untuk korang tengok kan. So kalau korang nak part 2 ataupun korang ada buku lain yang korang nak saya review dan buat summarization pun boleh, korang komen saja apa saja yang korang nak. And kalau korang dah berminat kan nak kumpul aset ini semua, kalau korang nak beli Ketul, korang boleh daftar Bybit, yang mana sekarang ni terdapat banyak sangat event-event yang sangat menarik di Bybit. And kalau korang nak beli stok-stok pula, korang boleh belinya di Mitrade dan juga Momo, di mana dua-dua ni platform yang sangat mantap untuk membeli stok. And kalau korang nak invest dalam unit trust pula, korang boleh daftar di Wahid Invest, di Rais, di Stashaway. Saya akan letakkan link ke semua platform-platform ini di dalam bahagian description. And kalau korang berminat, korang just daftar saja guna link tersebut. And guys, kalau korang belum lagi tekan button like dan subscribe, nak minta tolong korang tolong tekan sekarang juga, korang memang terbaik. Jadi guys, kita jumpa lagi pada video akan datang. Ciao.